ada benda merakak tadi. Okay, eh, turun. Aku dapat notification daripada Tower of Fantasy. Ada update. Tower of Fantasy ada update apa? We live in a time of science. Tahu apa cerita? Oh, dem. Eh, dia tahu tu. Gorilla. Uyo. Or a challenge more cruel than the reality. Naga. Itu naga, ni naga. Tak nak buat macam naga je aku. Tower of Fantasy. Play now for free.